Selamat pagi, saya ucapkan kepada koordinator program SPS dan rakan-rakan sekalian. Selamat pagi, salam sejahtera, salam sejahtera kepada semua pelajar yang memilih program GPS untuk menajukan pelajaran di UITS Kejayaan ini. Saya ni orang Kejap. Okay, dan sekolah menengah saya tu berada di Simpang 4, Kuala Kangkung. Kalau siapa yang pernah mengajar kat situ lah. Dulu nama sekolah menengah Kangkung. Dan sekarang dah tukar nama sekolah menengah Tunku Abdul Aziz. Tunku Abdul Aziz. Sebab Kangkung dah ada kat situ lah. Selepas tamat pengajian di peringkat PM tu, saya melakukan pelajaran di Sportif lah. Di College Sultan Abdul Hamid lah, seperti yang disebutkan oleh Encik Sunan tadi. Dan lepas tu menyambung degree di UUM. Dan lepas tu master saya buat di USM. Dan saya